Oke kak, selamat datang ke TCO. Apa yang saya boleh bantu kak? Akak, akak asyik ambil video telekung-telekung ni. Akak berminat nak beli ke? Cantiklah telekung ni, dek. Akak suka. Ini telekung cempaka kak. Cantik kan? Kain dia pun sejuk. Akak nak beli telekung ni, dek. Warna white ada? Ada kak, ada kak. Akak duduk dulu sementara saya ambil stok kan? Akak tunggu sini dulu eh. Okey, dek. Akak ni stok telekung akak warna. Mana akak tadi? Pak An, mana akak tadi? Tadi nampak macam ada lari tu. Lari? Kenapa pula akak tu lari? Aduh, akak tadi tu main-main lah pula. Eh, ini bukan akak semalam ke? Ish, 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 ish.